Hi guys, Kisel. Welcome back to my channel. I excited gila hari ni. So, I beli sos yang samyang pedas tu. I beli dekat supermarket dekat dengan rumah I ni je. I tak tahu macam Tesco ke Giant ada ke tak. I don't think so dia ada. So, I akan makan dengan nugget and kentang. So, if you guys interested, please keep watching. Bye-bye. Okay, so I beli yang ni. So, korang tengok. Sekejap, nampak ke tak? Extremely spicy drink kat situ and ada logo halal. Nanti korang bising halal tak, halal tak. So ada logo halal kat sini. Asyik bawa mangkuk lagi dalam ni. Kita buka. So dia macam ni, cair-cair je. Pasti kalau korang tengok. Okay, so dia suruh sebelum makan tu, shake it up, shake it up, shake it up. Okay, okay, kita tuang. Smearing. Okay, cukup-cukup lah tu. Okay, bau dia sebiji macam samyang biasa. So, jom kita makan. Yang ni, I beli nugget yang 9 ketul. So, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap, tengok. Sekejap. Pedas ke tak? Okay, pedas. Oh my god. Okay, dah rasa? Oh, okay. Tapi sedap. Sebab dia memang, rasa dia memang macam samyang yang Maggi tu. Tapi rasa dia cair sikit. Dan dia pedas. Sedap. I like it. Try making lion fries. Guys, dia sedap. Tapi pedas. Oh, sedapnya. Pedasnya. Dua-dua. Dia, I think dia tak sepedas samyang. I rasa lah. Sedap, I like it. I really really like it. I really like nugget. I cuma boleh makan, tak tahu, 10 maybe. I think I boleh makan 10. Lebih. Tapi honestly aku cakap, dia tak sepedas samyang yang Maggi tu. Tapi dia still pedas lah. Okay, I lupa nak cakap. Botol ni RM17.90. Okay, I dah habis makan. So far, I suka gila. Korang boleh beli ni, korang boleh makan dengan nugget. Memang perfect combo. Korang akan lupakan sos cili. Maybe. Sebab I memang tak suka sos cili. So, tak tahulah. Untuk review, macam I cakap tadi, dia memang pedas tapi tak pedas macam yang samyang biasa. Lepas tu rasa dia sama je macam samyang and sangat sedap. Like not too heavy macam tu lah. Sedap, serius sedap. So korang memang kena try. So I think I can give 5 stars sebab memang sangat sedap and membaloi. Satu botol tu korang boleh dapat dalam RM17. I tak sure korang boleh beli kat mana, tapi kalau korang duduk Kajang, korang boleh beli kat CS.
kalau macam dekat Tesco ke Giant, I tak sure ada ke tak. So yeah, I think that's it for my video. If you like this video, please give a big thumbs up. Kalau tak subscribe lagi, please do. Also turn notification bell. And I see you in next video. Bye.